Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya, Syilda Ismail untuk Buletin Infra Rakyat. Buletin Infra Rakyat kali ini menyaksikan perlibatan KKR bukan sahaja di peringkat ASEAN, tetapi juga menyebarkan sayapnya di persada antarabangsa, terutama di Asia Pasifik. Menarik untuk Infra Rakyat, Lawatan Kerja ke Korea Selatan dan Simposium Sistem Infrastruktur Pengangkutan Malaysia ITS 2030. KKR Perkasa Kerjasama Serantau, Pacu Industri Pembinaan ASEAN. KSU KKR seru jayakan agenda kelestarian dalam pembinaan dan infrastruktur pintar. Mencorak hala tujuh sistem infrastruktur pengangkutan pintar bagi Malaysia ITS 2030, Menteri Kerja Raya Datuk Sri Alexander Nanta Linggi telah mengadakan lawatan teknikal ke Korea Express Corporation KEC dan Pusat Integrasi Keselamatan Bandar Suwon bagi meninjau teknologi terkini bercirikan AI dan data analitik dalam reka bentuk pembinaan dan pengurusan lebuh raya, sistem penyenggaraan pintar dan sistem keselamatan bersepadu. Delegasi KKR turut menyertai simposium dan forum ITS Asia Pasifik 2025 di Suwon, Korea di mana YB Menteri membentangkan hala tuju ITS Malaysia dan setiausaha bahagian perancang jalan membentangkan kertas kerja bertajuk Beyond the Red and Green Exploring the Capabilities of Smart Traffic Lights in Malaysia. Menteri Kerja Raya Datuk Sri Alexander Nantalinggi hadir di satu lagi projek rakyat Majlis Penyerahan Projek Blok Bertingkat Hospital Seberang Jaya bersama Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad. Projek JKR bernilai RM371 juta ringgit dengan penambahan 316 katil baru menjadikan kapasiti hospital sekarang kepada 729 katil. Duli Yang Maha Mulia Tuanku Raja Perlis, Tuanku Syed Sirajuddin Ibni Almarhum Tuanku Syed Putra Jamalulai memperkenan menerima menghadap Menteri Kerja Raya Yang Berhormat Datuk Seri Alexander Nanta Linggi dan delegasi daripada Kementerian Kerja Raya serta agensi-agensinya. Edisi Sulung International Construction Week ICW Borneo 2025 telah dilancarkan pada 13 Mei lalu di Pusat Convention Borneo Kuching. Ini menandakan detik penting untuk Sarawak dan Borneo serta rantau ASEAN ketika Malaysia mengambil alih jawatan pengurusi ASEAN bagi tahun 2025. KKR memainkan peranan penting dalam masa depan infrastruktur negara. Namun bagaimana pula peranan KKR berentas sempadan terutama di serantau ASEAN? Mesyuarat ke-12 ASEAN BCWG telah berlangsung. Ia sebagai sebahagian daripada program kepengerusian ASEAN Malaysia 2025 dengan Kementerian Kerja Raya selaku tuan rumah melalui bahagian dasar dan antarabangsa BDA. Kerjasama serantau memastikan penyeragaman piawaian, industri pembinaan, bahan binaan dan struktur lebih selamat dan berkualiti tinggi. Dari ASEAN kita ke Sabah, tindakan pantas kontraktor dan pasukan pengurusan projek sekolah Sukan Sabah di Kota Kinabalu mendapat pujian Timbalan Menteri Kerja Raya Datuk Sri Ahmad Maslan yang meninjau kemajuan projek pembinaan bangunan tambahan fasa yang kedua. Projek naik taraf sekolah Daif Sarawak 2021 sudah disiapkan. SMK Saribas di Debok Betong dua jam dari Bandar Sibu pada asalnya dikategorikan sebagai sekolah daif. Projek naik taraf yang dilaksanakan oleh Jabatan Kerja Raya JKR Malaysia selaku agensi pelaksana merangkumi perobohan bangunan dan pembinaan bangunan gantian serta tambahan yang kini lebih kondusif dan selesa bagi ekosistem pembelajaran bakal pemimpin masa hadapan negara. Pihak berkepentingan harus bersama-sama menggerakkan agenda kelestarian selari dengan konsep ESG. Itu kata KSU KKR, Datuk Sri Azman bin Ibrahim yang menyampaikan ucap utama bagi program Sustainable Construction and Smart Infrastructure, Transforming Malaysia Built Environment. Sekian saja dari saya, Syudah Smart untuk Infra Rakyat. Infra Rakyat meneliti komitmen Kementerian Kerja Raya dalam memastikan infrastruktur jalan raya mampan, selamat, selesa dan berkualiti.